Tos dulu, tos dong, tos sama pelatih dong, tos sama pelatih. Sip. Keluar. Poin 64. Di dalam. Poin 56. Poin 6 sama, bener Haikal, 6 sama. Oh 7 76 75. Ya. Ayo. Poin. Maju bengong. Maju pendiam amat. 13. Out. Poin 12-13. Ya. 14 kanan. Hah? 14 kan? 14 12. 13 14. Empat belas sama. Cantik. 15 14. Tidak sampai. 15 sama. 16 15. Ada wasit. 16 15 kan? Iya, 16 ini 16. Ayo nyu, enggak apa-apa nyu. 17 15. Di dalam 18 15. Ayo, 20. Awas. Tim. Ya.